Alright, very simple. Okay, semua dah Mefa. Mefa, klik okay Mefa. Lokong lokong dapat masuk tak? Tak dapat ke? Dapat dia kata. Alamak. Okay, okay Mefa. Harap-harap okay lah kot. Okay, okay. Alright. Okay, Ops Palang. Ku jari. Okay, tunggu sekejap. SL ada, PL ada. Okay, we can start brief. Okay, gentlemen, selamat malam. Selamat datang ke Ops Palang. Very straight missions. Apa ni, kita dapat info yang satu helikopter NATO dah terhempas dekat Samari. Okay, yang membawa apa ni, dua pilot bersertakan enam penumpang. Kita tak tahu status penumpang, kita tak tahu status apa ni pilot tersebut. Jadi apa you guys kena buat adalah go in summary apa ni dan bawa keluar penumpang-penumpang sama ada hidup atau mati. Senanglah sama ada hidup atau mati lah. Okay, apa ni faction yang korang akan hadapi malam ni adalah apa ni Afrika apa ni Afrika punya milit apa ni gerila. So sila berhati-hati konsep gerila ni. Diorang suka hantar numbers yang banyak. Diorang suka berperang secara dalam bentuk numbers yang ramai lah. Dari segi aset musuh, musuh cuma ada paling kuat pun cuma ada BTR saja. Tapi BTR tak banyak berdasarkan intel. Tapi tactical mereka bersepah. So hati-hati dengan tactical bila bila masuk ke summary lah. Dari segi A unit pula memang the S is yours. Apa ni the S is yours tapi apa ni gerila ni ada anti-air type static ZU. So sila berhati-hati terutamanya dalam kawasan Samari. Right? So itu dan juga tanda seru tu semua tu adalah occupied. Sekiranya Samari apa ni meminta bantuan daripada klan-klan yang lain, jadi siap sedialah daripada tanda seru tu akan datang ke kawasan Samari. Itu saja. Tak ada ID, tak ada mines. Soalan? Pertanyaan itu? Oh, ya. Kau dah cakap kan tak ada ID, tak ada mine lah. Ya bang, tak ada ID, tak ada mine. PAK reusable ke tak? PAK hanya PAK non reusable. Tak boleh tak reusable dan PAK hanya hanya platoon medic saja yang boleh. Yang lain semua apa ni yang lain semua jahit sahaja. Maksimum jahit saja. Okey, lupa nak mention. Apa ni spawn point apa ni ada telefon booth, pergi kat telefon booth tu akan masuk ke dalam vehicle yang dibenarkan spawn. Macam biasa vehicle spawn tu hancur. Korang tak ada TP dah. Korang kena pakai chopper untuk transport korang. Vehicle spawn ada satu je ke ataupun ada banyak? Satu je, satu je. Yang lain pada yang lain. PL punya vehicle ke tak? It's belong to PL apa ni. Kalau aku selalunya belong to PL lah benda tu. Alright. This is the one and only spawn point lah. Yes, betul. Sekarang ni screen memang dekat map je? Ya, betul. Sebab tengah briefing. Okay, baik. Okay. Alright. PR dah tak ada soalan. SL? SL satu apa ni? Ranger satu? Ada soalan? Satu soalan je. Nak tanya, enemy dah tahu tak ada crash dan dia tengah menghala ke crash site ke? Dah dia orang dah dapat dia orang dapat apa ni capture dah orang kata apa ni in other word dia orang crash dekat kawasan Samari. Kawasan Samari is occupied apa ni dengan musuh. Okay. Dan juga ada CV dalam tu. Keep in mind
Siapa apa ni dalam summary siapa-siapa yang pegang senjata berdasarkan info adalah musuh kita. Tapi ada CV jugalah. Yes, ada CV juga. So hati-hati ya. Okay, satu dua ada soalan? Syafiq? Oh, Syafiq senyap. Okay. Aku rasa tak ada soalan. Okay, macam biasa bila masuk tu just give a few second untuk untuk enemy spawn sebab dia spawn pakai script. Apa ni kalau dah lagging tu sikit just wait for a while maybe around 10 seconds lepas tu boleh gerak lah. Korang boleh gerak bila-bila masa saja bila korang nak. Okay? Ya, alright. Tengku-tengku radio-radio channel semua tak ada tulis. Oh, saya tak tulis. Minta maaf, saya tak sempat tulis. Macam Izzah lah, nak contact dengan Crossroad 30. Okay. Apa ye? Okay, lepas tu PL, kosetkanlah radio korang sendiri. Okay. Sebab duk main dengan skrip, skrip kami tu sampai aku lupa nak set benda-benda lah tu. Okay. Baik sangat. Iya bang. Benda baru. Okay, terima kasih. All the best, have fun. Klik okay. Baru. Klik continue. Okay. Jangan bergerak. Ada boleh boleh gerak, cuba gerak tengok kalau boleh gerak kalau smooth tu okey tu. Yeah, it's good for me. Come back, boy. Wait, what do you guys got? Elkan? Sakit. Why? What do you get? Whatever, boleh tak timo ini? Tak. Kau bisnes. Internet. Loh. Sebab aku seorang apa nama kau dulu ah? Kau kontak dia dulu nanti kau review skop punya. Comms lah. Kau just kalau beli ada side channel lah. Side channel kau just marking enemy lah. Enemy jenis apa, kekuatan dia dan possibly direction lah. Anda kata memang kata kena apa? Memang kata memang ancaman yang tinggi lah, high threat tu inform masa 30 tu. Benda-benda lain just marking je lah. Lima Charlie. Sini tak ada, kau tak ada. Lima Charlie. Kena sikit. Kau dah letak barang ke? Okay, radio apa tu? Kalau bagi orang lah. Oh, jaga lu. Manu, manu, manu. Bro, manu, manu. Tenang, dua orang dalam ni. Apa ni aku seorang je? Scroll inventory. Scroll. Mana drive lebar aku? Aku ambil dorang kota daripada tim korang. Ya, sayang.
Kalau kalau tengok dekat nama dia private general area. Spoiler. Amai, teleport, teleport. Kau pakai benda ni, kau akan teleport dalam ni. Dalam MO13. Yes, ah. Syafiq. Oh, Syafiq. Yes. Apa ni, body bag dalam dalam ni, dalam depan kau ni. Alright, to both SL. To both SL and apa ni, mabuk lapu diri dekat kita kubuh. Dan. Actual ini Ranger 11 lapu kekuatan 10 kali anggota. Terima. Terima 10 kali anggota. Cukup jahat. Kenapa? Kenapa aku jahat pula kau Zalim? Alright, to all SL, to all SL. Regroup dekat dengan telefon booth. Kita akan buat briefing. Scenario. Kau sampai bagi tahu aku tengah tengok mic juga. But again, the studio makes the job at dah habis dah. Habis. They are from you. Oi, aku bagi body bag korang ambil macam-macam eh. Tak ada apa. Tak ada apa tengku. Tak ada apa dah. Keluar tak ada, semua habis dah. Aku nak bagi body bag je. Okay. Make sure ada body bag. Ah, lupa nak mention. Apa ni, rifleman semua boleh repair. Semua ni ada. Haris. Ni. Right, semua ada. We have around 20 people, I guess, tonight. Tak, kita ada lebih kurang 2 orang malam ni. Tak, aku tengok lah. Kita ada. Oh. Alamak. Aku tukar tutup Discord. Apa dia sayang? Kita ada lebih kurang 18, 19, 20, 21, maybe 21 dalam 21 orang malam ni. Tak ada tu orang. Aku tengah ajak. More bandage. Nggak ada tu lah mamat-mamat ni. Bandage. Tak cukup bandage kan? Hampir satu budak-budak ni. Hey, thanks guys. Thanks for the share. Mana bandage aku?
20 20 20 20. Sekejap eh, lambat sikit. Alright, gentlemen, dah ada kerja. Dia betat pula, hey. Alright, jadi dia betat. Kita punya objektif kita dekat Bandar Samari, just ikut follow CT1, CT2. Andai kata clear, terus rush in masuk secure sector by sector. Alright, Ranger 1 berapa orang? 1-1 10 kan? 9. 1-2? 10? 7. Alright, jadi kemasukan, okay, kemasukan memandang kita mementingkan apa ni speed. Jadi aku nak 1-1 and 1-2 apabila sampai Cali Papa 2 terus split. Alright, daripada Cali Papa 2, 1-1 akan terus proceed untuk masuk dan secure sektor Alpha. Alpha, next Bravo and Cali. Ikut urutan lah. 1-2 akan daripada Cali Papa 2 masuk ke sektor Foxtrot, Delta, Echo and Golf. Pak set kudu setting ah. Apa ni, vehicle fully utilized. And bagi tahu driver and gunner, jangan berhenti. Direct orders from ni per TV, jangan berhenti langsung. Keep on the move, buat harassment, kena tembak RPG, retreat, masuk cover. Yeah, SL, bagi tahu dekat ni siapa yang bawa striker dia. Alright, jadi enemy main force akan striker datang daripada MSR Northeast dan MSR Northwest. So that responsibility memang tanggungjawab penuh kepada 1-1 lah. Jadi 1-1 ditugaskan untuk secure Alpha Bravo Charlie, update mana korang punya songhold dan make sure korang tahankan area situ lah, enemy yang datang arah Northwest dan Northeast. Right, so 1-2, your job is to secure sektor tersebut. Lepas tu apa lagi kita ambil ni lah, tarik apa ni, tarik hostage apa ni, pilot lah, helikopter crew, tarik, kumpulkan dalam satu stronghold. Apabila dah kumpul semua, terus masukkan tu, nanti kita tahu pula. Should be easy lah. Kita akan host lagi mana HBT semua tak dikumpul lagi. Once dah kumpul, load up, kita terus belah. Full speed. Ada apa-apa soalan? Apa? Alright, for extract, aku tugaskan 1-2. 1-2 function untuk extract secure perimeter, apa ni, secure sector korang, Echo, Foxtrot, Charlie, apa, Golf tu kan. For secure area situ, sambil tu kau extract apa ni, secure hostage, letak satu stronghold tu kat area situ. Once aku kumpul, kau masuk tenteraan, beritahu, betul kita ciao. Anda kata jumpa HBT, letaklah satu tempat lah. Dan proceed. Mesti tempat selamat lah. Kalau anda kata fog sangat, just letak tempat selamat yang kurang lah. Lepas tu korang proceed clear. Alright, jangan masa korang bawa HBT, lepas tu korang proceed clear, nanti kan HBT terlibat.
Jadi just look it, tak tempat sambat. Nanti aku tanya crossroad berapa anggota tu yang ada. Kata yes, 1-2 extension. Dan 1-2 make sure korang dapat icekan kepada enemy yang datang daripada MSR West and Southwest. Tu unlikely situation. Andai kata datang juga, korang kena prepare untuk hantar satu fight team untuk kata slow them down lah. Padahal eh, 1-2. Okay, ada apa-apa soalan lagi? Mana general Ari? Mana general Ari? Aku 8. Sebab aku unify. Kalau unify dengan unify melaju sikit. Unify laju eh? Haa, macam time Maxis dengan unify dia delay sikit. Kami musuh. Time dengan Maxis. Haa. Maxis musuh. Alright, aku saya bawa ni juga. Bawa ni juga striker. Tapi yang operational dia biar aku. Zul mana Zul? Sebab kalau kita banyak operational nanti ada squad apa strength dekat infantry kurang kan. Oh, ada patah ini pai. Kau nak kau dia kau gali lubang ke aku singgah tu. Tak apa. Gali lubang eh. Zul pakai je. Just kata Malaysia at least one striker operational dan suggest English ni pasal time ah. Provide cover lah. Dan reserve one striker untuk extract. Jangan laju nak ke mana. Laju-laju kan nak ke mana? Kalau orang kata backup plan akan pakai ni orang-orang bangsawan je. Eh tak adalah. Tapi tu high level dia. Orang pakai time lah orang yang biasa-biasa. Kurang? Berapa? 100 Mbps. Muah ha. Muah. Kalau dah terus take off. Orang-orang time ni duduk dekat pencakar-pencakar langit je. Banyak dia begitu. Kan duduk kan ni kan dekat rumah kau rumah kondo lah. Ah, rumah kondo. Ah, itu aku kata. Kat rumah sawan je bang. Eh janganlah. Pak Wan tu kan. Ada kata rumah kondo. Pak Gat tu lagi besar pada rumah aku. Rumah Pak Gat tu. Alah dia mau buat lah. Alright, so 1-1 and 1-2. 3 match kita kalau down, beating your man. Lepas tu, load kita akan berada dalam masa 3 minit. Aku kopi. Kau tak ada 30 kan? Aku tak ada. Bukan kau lah. Dia masih di situ kepala. Hari ni aku pakai musuh apa malam ni? Kalau korang nak tahu, aku pakai musuh African Munition Infantry. Sekejap, aku pakai support team ada tak? Kalau support team apa yang bagi ya? Apa lah? Support team. Just get ready untuk buat petrol lah daripada ni. Tak sahaja 1, 2, 3. Mm-hmm.
Jauh ya kalau jalan ni. Aku letak kat sini ya, mak ni. Crossroad, this is actual, over. Masuk. Crossroad, boleh minta penambahan PAK dekat Betty Boss tak? Over. Copy-copy, standby. Saya tengku kena letak dalam apa ni? Dalam actual punya kenderaan, over. Copy that, tengku kilo. Pak. Apa tinggi bang? Tinggi bang yang terbang. Apa tinggi yang terbang ni? Oh, ni GC. Actual, this is Merbo. Merbo RTB. Co-pilot DC lah pula. Copy that, Merbo. Co-pilot DC aduh. Ojo, dia pakai VPN. Ojo. Lain ada jom. Settle. Harga jom. Set, saya dah. Tak dah. Aku tambah grenade sikit. CP1 tu semua bom tak. Masukkan kita possible HBT boleh balik dengan selamat. Nanti ni ah jumpa aku dekat M113. Aku rasalah. Syah lah, aku tambah semua. Oh, tambah semua. Aku malas nak layan ke lodak ni. Bukan pakai pun. Macam dia, kita tengok masa kepak. Masa daripada ABC ni. 4, 3, 2, 1. Sebab ni kita akan masuk. Masalah ni kan. Tengku dia tak buat 10% vehicle. Jadi claustrophobic sikit lah. Kau cakap lah, aku bawa. Zaid, dengar tak Zaid? Eh, masuk short range 33? Oh, yang itu yang kena dengar tu. 33. Dah in case nak communicate. So mungkin kita akan park kat sini, kita akan tengok dulu. Kalau kata tak clear, kita akan mekanis compound 3, kita akan set up kat sini. Clear? So apa-apa kita akan tengok lah dekat dalam AO. Macam mana kita nak buat je lagi? Betul? Alright, kenderaan pertama kita bawa lah. Rekomen besok boleh repair kenderaan. Repair lepas tu kita keluar balik, kita engage balik. Okay lah. Okay. Casual, satu ini satu dua pemakluman kami akan ambil kendaraan pertama dan kendaraan kedua daripada kiri.
Alright, tu 1-1 and 1-2. Striker, aku nak 3-3 striker bawa di AO. Satu akan jadi sebagai backup reserve. Alpha 1-1 akan bawa 2. Alpha 1-2 akan bawa 1. How copy? Okay, sure. 1-2. Double confirm. Sebab tadi kata 1-2 yang akan bawa 2 kenderaan. Oh, iya ke? Tak apa-apa. Just cancel order. Proceed dengan ni 1-2 bawa 2. Just a point for your information. One vehicle aku akan buat as a top vehicle. Then the second vehicle untuk extract SBT sahaja. I'll copy. Solid copy. Alright, let's go. Take a move. Aku tak tahu kenapa dia DC. Tak tahu, semua benda DC. Gori DC tak? Tak pasti tu. Gori masuk, tak masuk bolong malam lagi. Actual, ini 1-2 kami siap ke dia. Apa dia? Kau pedek, wantu. Okay guys, ni ada kenderaan. Tolong, kalau ada AT, bawa AT ya. Actually, this is Merbo is online. Copy that. Proceed dengan objektif tadi. Copy. Tengah tak, Ben? Dan, aku tak mana, Dan? Yep, 84. Tadi, ni, kau payah di sini. Asalnya dah jalan awal lah. Jalan, eh? Alright, for the order of the convoy, 1-1 will lead the convoy, followed by 1-2, and lastly by actual. 1-2, copy it, copy that. 1-1, copy that actual. Apa macam masalah apa ni? Aku rasa dia macam ada isu connection apa ni. Cepat dia dah. Actual Ranger 1-1. Ranger 1-1 ready to move. Corporate standby. Ada satu lagi anggota dekat telefon booth tu. Siapa punya anggota tu? Anggota bernama Dev Drew.
copy dev tu dalam aku punya share tag. Kau pelat, one two dah ready ke macam mana? Standby sekejap aku pergi kat dia. Dev? Oh Dev. Syafiq, dia tak masuk bawah TS lagi Syafiq? Tak masuk TS lagi. Dia tak masuk dalam, oh, okay. Dev? Dia TP eh? Boleh. Dev? Yo. Dengar, okay. Tu, ikut Syafiq tu. Sekejap, tak ada TIFA, okay tak okay? Dah, ni kau dengar kita orang cakap ni, okey lah tu. Tadi dengar semua. Sekarang okey kan? Okey. Dah. Tak setting loadout kan? Dah, loadout dah set dah. Oh, set semua. Dah set dah. Tayar. Extra loadout ada dalam vehicle. Kau masuk vehicle. Medic pun sama. Medic pun sama. Orang yang mati, dia boleh teleport. Direct. Ikut Syafiq lah. Kam. Pakai telefon tu. Boleh masuk dalam. Ni orang kata kita punya lifeline kita kalau hilang, mesej tu lagi. Taklah Taufik. Taufik. Taufik, come. Taufik. Tengku Syafiq. Taufik, dia tak turun bawah lagi. Copy. Tak apa, nanti aku settlekan. Korang boleh gerak dulu. Nanti aku settlekan untuk korang. Right, good copy. Actual this one to ready to move. Taufik. Copy that, convoy good go. Operation go. Taufik. Taufik dah masuk. Actual mampu. Actual dah ada second shift tu. Apa mesti actual dah ada second shift? Minta second shift jadi jagi berfungsi sebagai jet tank radio Merbo 40. Taufik, kena satu dah. Standby. Taufik. Aku tak nampak dia nama dekat TS. Memori pada umur pakai 32%. Okay. Alright, convoy. Full speed ahead sampai ke Cali Papa 2. Taufik. Oh, Taufik. Pocu? Pocu? Ya. Ni tengah install Task Force Arrowhead. Okay. Alright, Taufik. Kau dengar aku tak, Taufik? Okay, Taufik dah masuk dah. Okay, Tuku. Ni mode ni nak select ke tak payah select mode? Mode mana satu? Yang listed semua ni. Dia, apa ni yang merah-merah semua tu dia automatic load tu. Ambil je je cuma automatic load je. Taufik. Alright. Okay. Taufik, kau dengar suara aku Taufik? Okay. Dengar. Okay, tak apa saat aku TP kau. Okay. Barang semua dalam vehicle lah. So tak risau. Okay. Kau dengan Syafiq kan? Haa. Okay, standby. Tadi kenapa tu? Kau punya TS eh? TS. Lama tak main. Alright, standby.
Actual Ranger 11 baru melepasi Charlie Papa 2. Copy that, dapat SK bandar. Contact west, contact west. Ranger 11 dah standby actual. Alright, to all units, moving towards the town and dismount. Yang naik striker, proceed to hold QRF datang selama team akan clearkan town, over. One two, bila dah mount, update, over. No, nak jom pergi tu. Was really hurt. One, see that? Actual, one, kita telah dismount daripada kenderaan. Kita sekarang ni jarak dalam 100 meter daripada marker ambush arah northwest. So, copy that, 1-1, 1-2, see that? Why did this mount really, really late? One, two, this is actual C-trap. One, two, second IC, respond, over. Spawn banyak-banyak sia kami. Kali-kali aku spawn macam mana? Semua dalam bangunan, bhai. Aku tak buat kat luar pun. This is your script, bro. One, two, this is IC, your script. 1-2 TIC. So far so good, bro. So far so good. Copy that TIC. 1-2, what's your status? First IC down, second IC injured. TIC
tengah reverse sikit nak nak dapat cover, nak rawat wounded. Ya, pening. Anyway guys, copy that, 1-2, proceed to secure those samples untuk rawat yang wounded tu lah. Copy that, sure, 1-2 up. Mefa? Hello Mefa? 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 Ish. Oh, macam Fidah hilang dah. Fidah teleport ke? Taufik. Oh, Taufik. Ayah. Yeah. Okay, pergi dekat telefon booth tu. Telefon booth. Pergi kat situ, scroll down, lepas tu teleport. Okay. Okay, cuba tengok boleh tak? Alright. Mefa. Tak sesat lagi. One, two, this is actual, over. Actual, 1-2, send. One, two, proceed okay, to contact the compound. Your address of being flagged, over. Negeri nak turun. Proceed untuk masuk ke compound dalam bandar. Kau tak kena kena flank dia. Copy that. Kita orang tengah masukkan ni sampai. Mana kau punya gunner? Tak nampak ke? Alamak, gunner! Buat gunner buat apa? Alamak, kau pergi hantar. Oi! Tidak! Why kau pergi bawa ke depan? Tengok siapa? Enemy moving east. Ya Allah. Ajai. Biar lah pula kat sini. Okay, tembak tak kena. Actual, actual, respond. Actual, actual, sit up. Actual, they're down now.
Actual, actual. Satu-satu panggil lah. Actual, satu-satu panggilan. Actual down, actual down. Copy. Ah, kita nak maklumkan satu-satu dah masuk sector A eh. Copy that, satu-satu just follow je lah apa instruction daripada actual tadi. Copy, terima. Lain tak ada apa, habis. Yes. Copy, hai. Hari-hari. Kau tak trigger kawasan ni lagi. Kalau dia orang trigger ni, habis ni. Alright, tu askar, tu askar. Kita punya actual down eh. Sekarang kau apa? Aku 11, okey lah. One two, this is actual over. Actual, one two, jalan je lah. Be advised, actual nampak rocket helicopter 50 meters southwest daripada Alpha sector. That's affirm dekat Echo, makin Echo sector. Arahan. Copy that, secure the area first. One-one, this is actual, over. Actual, ini one-one, Sen. One-one, what's your C-Drap, over? Actual, one-one, one-one sekarang ni telah masuk ke sektor A. Sekarang ni anggota kita cuba masuk ke sektor B untuk clear compound. Copy that, one-one. Actual, actual, one two. One two, actual, Sam.
Okay, can you repeat the mission back to me? Our mission is to secure every helicopter crew from the crash site. Over. Alive or dead? Repeat last. Hidup ke mati? Hidup atau mati, we're bringing them back. Copy that. Affirm collection is 6 pack or 8 pack? Stand by, 1-2. Crossroads, this is actual, over. Send message. Crossroads, can I have the number of helicopter crew lost in the Black Hawk, over? Based on last intel, we have 2 pilots, co-pilots with 6 passenger, US soldier, over. Copy that, 2 pilots plus 6 passenger, HL up. Alright, 1-2, dengar tak 1-2? Okay, can you confirm back the mission? Our mission is to rescue 2 pilots plus 6 passenger US Army, dead or alive. Oh, dia orang spawn dah. Copy that, actual 1-2. Kita jumpa 6 mayat US Marshal. Tapi kita tak ada eyes pada pilot. Copy that, just secure the area first. Send in workflow tips. Send in workflow. 1-2, this is actual. Over. Send. Can you read last? Have you spotted any pilots from the 6 dead people? Negatif on the pilot. Just kita jumpa 6 mayat. Copy that. Secure the area first. One one, be advised kita dapat heavy engagement daripada arah northwest. Boleh pak ID apa benda tu? Standby. Kita pun terima heavy engagement daripada sektor A ni, sektor Alpha. Oh, tapi kenderaan tak spawn lah. Aku rasa skrip apa kenderaan dan skrip apa ni, nama kenderaan tu dia lebih silap lah. Actual 1-2. 1-2 is actual, set. Actual kemaluman. Kami boleh oleh ZU, boleh ZU boleh minta helang apa? Usahakan dulu. Kau apa dah? Stand by. Dev stay lagi orang mana? Long offline, this is semua book. Apa
kat atas tu tabung gemel tu. Copy that. Boleh bagi koordinat tak? One two, koordinat dia kat mana? One one is one two, be advised kita ada friendly yang pegang RPG enemy. Compact one two, enemy ZSU dekat mana koordinat? Aku pun tak tahu Gavi. Sebab depa ni depa bunuh depa tak double tap. That's why. Jangan tak double tap, that's why yang jadi tu. Depa tu Mamat tu up balik and then try to engage from behind. Tengok macam ni. Tengok macam ni, macam macam ni. Ah tengok. Tak double tap. Dia bangun-bangun dia hidup balik. Sat dia hidup balik ah. Ya lah kot. VMWise, enemy ambil kenderaan lah cuan. Enemy ambil kenderaan? To all units, pastikan jaga vehicle masing-masing. Possibly enemy boleh ambil kenderaan kita over. Tak lah, tak ambil pun. Shhh. One one, ini satu dua. Satu dua, satu dua, ni one one. Coming. Okay, satu satu ini satu dua untuk maklumat kami tengah clearkan six pack body bag mayat. Minta take down ZU Aranot, ZU Aranot. Kita terima tetangan daripada orang. Ya, kamu coba. One two one two ni one. Oh, kau terbang atas ZU. Kau tembak apa tu? Mati lagi habis. Tak pun, kat sini tak ada marker pun aku ingat lagi. Ini pun kat sini tak ada. Aku tak tahu sebab apa tiba-tiba dia spawn kat sini. Respawn dia apa ni, reinforce, apa ni, reinforcement punya ni semua dekat marker sini. Everything is here. Aku rasa maybe macam dia terlampau spawn banyak, dia bawa pergi ke sini. So, yeah. One, two, this is actual. Nanti aku share yang kau kira apa ni aku punya file balik. Ayo Zan. Ayo dia, ni mana datang ni? Aduh, dia orang tak boleh take down lagi benda lah ni.
1-1, this is actual. Okay, charge eh? Okay, done. Dah down ni, ini KIA ni. 1-1, this is actual. Tengok, Sat, masih tak ada. Tadi je dia tiba-tiba ada kat sini. Tapi aku tak ada dah marker kat sini. Sat ni marker apa ni? Enemy stick coming. Nak take down benda lah tu. One-one, this is actual. Chill, lay down, contacts to our north. Eyes on. Copy, we're gonna try to back out, but we're kinda in the open. Oh ya, yeah. Aku Gabe, aku nak tahu Gabe. Oh my god. That's mean tiap-tiap kali enemy spawn, enemy respawn. That's mean kau punya global setting kau kena set balik kan? Everyone's dead. Aduh, dia ni aku tolong sekejap lah. Fazizi, kau okey? Oh Fazizi, kau AFK pula. Korang, ya Allah, ya Tuhanku. Tepuk. Hello, polis. Korang ni, aku ada momen korang mati beramai-ramai ni. Scroll dekat public. Kau dekat dengan public ni, scroll. Dah tekan pun tak dapat. Oh, truck kita hancur. Tak hancur lagi, ada lagi. Tapi tak ada pikir. Tak ada teleport. Tak ada teleport? Tak jalan. Tak jalan, bang. Kejap, aku check. Rapat dia jemaah tu, Sat. Ya? Kau ada atas? Atas. Dave, just be careful. Radio ada, Syed. Pakai lah. Tak, nak tahu ya, make sure ke dekat. One mask kan? Ampak pun. Kejap. Teleport tu command truck? Tak boleh pula dah. Kau jangan keluar-keluar macam ni ya, teku. Habis. Tuan dia nak tembak lah. Kejap. Apa jadi lah kat sana? Apa yang happen? Ada yang kata APC kan? Apa dah jadi? Tunggu habis. Fazizi, panggilan. Sampai pun. Sampai pun jauh. Jauh gila. Tapi aku dengar radio lah tadi dia. Apa saya tiba-tiba tak boleh ni pula? Alah, helikopter boleh hancur ke? Apa asal tiba-tiba ni? Helikopter.
Aku tingkap lah. Hidden! Macam mana 1-1? Oi. Patutlah. Lain lah. Tak boleh keluar kenderaan. Oh, kita kat sini. Hey, General Eri. Apa pasal Eri tak boleh keluar kenderaan pula? Hello? Salah dah. Oh, 1-1 dah sampai ya. Hey, commute Eri. Medic, medic. 1-1 saya kasi dia, saya kasi. Medic, medic, medic. 1-1 saya kasi. Minta, minta pecah. Aku rasa sebab Aiden masuk dekat kenderaan dia tak dia DC ni. Bye. Aiden tipi dia keluar. Dah dah tipi tipi keluar dah. Eh guys, come on guys, dah pukul 11:30 ni. Korang punya mission masih ni lagi ni. Siapa tak boleh? Ah, boleh. Jangan tembak aku, jangan tembak aku. Eh, apa ni? Dah boleh TP dah, dah boleh TP. Ya, akulah, relax lah. Apa dia? Dah boleh TP, dah boleh TP. Tadi aku rasa masa Aiden masuk tadi. Crossroad, apa ni? Actual crossroad. Sam Crossroad. Actual, apa ni macam mana status apa ni bilangan bilangan crew yang dapat diselamatkan? Over. Pekbas, sekarang ni kami dapat 6 passenger. Pilot not found yet. Over. Copy, copy. Over. Rejap. Actual mampu dua panggilan. Interrogatif, apa ni, ada lagi tak kenderaan-kenderaan enemy yang dikhuatiri berlega-lega di sekitar AO? Macam mana? Confirm, copy that. Kita akan balik ke holding point kita. Marfo out. Aku rasa, aku rasa. Oh, tengok eh. Dia spawn kat sini. 1-2, this is... Tak tahu berapa. Nanti aku check balik aku punya ni. Aku punya, aku punya set, apa ni, map aku buat terlepas pandang aku tak kat sini satu. Tapi yang pasti tak ada lah. Dia main dekat tempat striker tadi. Yang lagi tinggi tu mana? Thank you.
usual, this one to be advised ke RF datang daripada North East dengan South. Corporate one to North East and South. BTR aku tak dapat ah. Apa ah? Oh yes yes, actually oh betul Kabir, betul Kabir, sebab aku kurangkan marker, aku kurangkan marker apa tu, aku kurangkan marker spawn, aku tak pakai semua marker spawn. Okay yes yes yes, you are correct my friend, aku tak pakai semua marker sebab aku tak nak orang kata apa overpopulate mission ni. Macam ada setengah mata tu aku kosongkan. Hanya infanteri datang daripada arah North East menghala ke bandar. Anji. Masa kat sini? Tapi interesting kan, tapi takat ni aku rasa tak ada masalah sangat. Satu-satu cuma apa ni, frame base second aku tanya dia balik. Tapi is still well managed lah, satu, cuma satu, tadi tu satu, TP tadi tu aku tak tahu apa isu jadi. Yeah, of course lah script kau satu, tapi satu, banyak, satu, seriously bro, banyak bantu lah script ni. So, apa ni bantu dari segi nak spawn. Actually, is a manual spawn. Cuma kata apa coordinate untuk kita spawn dah tahu kat mana. Lepas tu sistem spawn it. So, still a manual spawn but using a script. One two, send. Tapi aku suka part ni, memang aku suka gila. Okay, satu-satu ni, satu-dua maklumat dari sister kami dah clear. Minta lokasi satu-satu. Aku buat kecil saja yang trigger tu. Kecil saja somewhere around here. Satu-satu lokasi terkini je. Satu-satu sekarang ni berada itulah. Di sektor Delta. Sektor Delta. Cuma aku rasa aku silap mengkei nama kenderaan kot sebab taruh spawn kenderaan langsung kat sini. Aku dah letak spawn kenderaan kat sini dengan kat sini. Kat sini dia tak keluar. Be advised, URF datang daripada North East, one squad maybe more. Hey, Rick. No. Actual, ni 1-1. Send 1-1. Hey. There. Play there. Playing there, on that side. Go. Alright, good boy. One two, this is actual. What's your location, over? Charlie sector. Copy that. 1-2, proceed to hold Charlie sector. 1-1, proceed to Bravo sector and secure the pilot, over. 1-1, copy. Actual, this 1-2, kalau nak, kami have enough men to secure pilot. Nanti just focus on ni exact masukkan loading mayat dalam tractor. Okay, good copy. And also cover flag pada North East dengan South. Alah, APC diorang musnah macam mana ni. Yes, Army, APC. Dah kena hantar ni. Hey, cuba ni 1-2 nak confirm adakah satu-satu akan bawa pilot ke kami ataupun satu-satu akan
Boleh boleh pergi ya. Be advised, 1-1 bawa 1-1 akan bawa pilot ke sektor Echo over. Actual 1-1 akan bawa pilot ke sektor Echo. Charlie. Actual crossroad. Send actual. Macam mana status dengan semua kru helikopter? Over. Be advised, we are just found two pilots tengah secure now. We'll RTB in about 2 months. Copy that. Based on the intel, the enemy keep approaching. The enemy keep coming. For all the apa ni the mean the town surrounding the apa ni the objective over. Copy that crossroad. Actual up. Alright, 1-1, you heard the crossroad double time. Kita kena RTB dalam masa 2 mic over. Copy that actual, 1-1 akan proceed bawa 2 kali pilot ke set echo. Be advised, QRF datang daripada arah northeast about 400 meter. Dan 1-1 nak tanya, striker korang memang dah meletup eh? Be advised, enemy is 200 meter, 2 squad. Ini hidupkan mati lagi ni. Okey, mati je lah. Actual crossroad. Send crossroad. Kita ada buat penghantaran support. Kita ada buat penghantaran support 2 APC. 2 APC coming in daripada southeast over. Copy that. 2 APCs coming in from the south. Actual copy. One one, this is actual. Actual send. What's the holdup? Copy that. Double time, 1-1. Enemy tinggal 40 je. Safwan, thanks for the light, bro. Macam mana TV ke laut? Alright, 1-2, mana? All units, to all units.
Imbak masuk dalam vehicle, masuk dalam vehicle, kita akan RTB. 1, 2, copy. Crossroad, this is actual. What's your message? Is it possible to write on the friendly reinforcement over? Let's affirm you guys can ride on the friendly punya vehicle over. Let stream? Aku pun tak pasti bro, aku so far okay bro, aku punya stream. Copy that. MK, thanks for the live. Ada delay, ada delay eh. Okay, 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 okay. Ada stream delay sikit, aku tak pasti lah. Aku nak check balik. So far aku punya site, aku punya streaming punya status masih green lah. Actual, ini Ranger 1-1, Ranger 1-1, all in. Come back, 1-2. Uish, aku ambil apa ni? Kalau kena sedap ni. Cuba usap dulu senang kat ni. Tak meletup. Haa, nak betul ni. Tak meletup. Ni nak fair. Sorry yang aku tembak ni memang tak ada orang, kosong eh. Aku nak try aje. Dua kali, tiga kali lah aku tembak APC ni tak meletup. One more time. Pembohong. Tiga kali power ni. Boleh tahan power dia. Macam sikit. Mana dia? Ini cuba kita kejar dia. Dekat mana? Dekat mana? Dekat mana? Dekat mana? Dekat mana? Habis saya ada tayar kat luar ni. Dia orang dah dah. Bagus lah dia orang dah laju gila. Dia orang dah dah. Oh, jeez, helikopter makan aku. Tidak. Aduh. Apalah, helikopter pun sekarang kau nak makan aku. Keluar, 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 keluar. Okay lah, nice lah helikopter. Apa, copy that. Okay. Oh, dah tak nak spawn dah? Dah habis spawn? So, secara rumusnya, it's a good script, KB. Apa ni, it's really easy to use. Minor counting aku nampak lah tadi. Apa ni, dia cuma tak spot aku punya vehicle. Maybe vehicle tu aku nak check balik. Aku salah, aku salah type kot. Aku salah type nama vehicle tu. Cuma tadi sekali tu, delay a little bit regarding about, apa tu? Teleport. Taufik? Ya. Tak apa bang, tunggu dia orang nak balik dah bang. Betul betul. Kau punya frame pesikan okey tak FPS dalam town tadi? Okey. Tak, okay. Tak ada ni. Drop. Okeylah, okeylah. Good to hear that. Okey. Okeylah. So okeylah apa ni, aku letak headless client aku 300. Satu headless client 300. Tapi AI pun sebab aku tak maximisekan apa tu. Aku tak maximisekan what we call it
aku tak maksimalkan AI sebab tu banyak banyak spawn spawn point aku kurangkan because first time aku pakai command script kan, so apa ni, just to be berhati-hati je lah aku biasa. Tapi okey lah. Pasal Hazim mati. Dia can finish before 12. Memang target aku sekarang ni buat mission apa semua pun selesai before 12 lah. Kenapa pula ni? Hazim was killed. Kau pergi mana ni? Dia kata tak ada GPS, ada GPS. Oh, jadi Kabir, that means kalau tak ada friendly dalam kawasan tu, that means dia akan stop spawn kan? Okay. Now I'm sure. Okay, faham dah. Sebab aku letak spawn punya trigger kecil aja kat sini. So, bila dah tak ada friendly dah, dia akan apa ni, stop spawning. Okay. This is fun. Dia trigger one shot. Well, one shot je lah. Tak, dia trigger one shot. Tak kira ada friendly ke tak. Oh, dia trigger one shot. Okay, aku cuba nak fahamkan ayat tu. Tak, dia trigger satu shot sahajalah. Tak kira ada friendly ke tak. So, sekarang ni, kau nampak sekarang ni, dah tak ada enemy friendly kat sini. So, it stop spawning. Oh, dah habis wave amount. So I can okay. So I can put more wave afterwards. Oh, nak pipi lagi. Ada empat kan? Ada empat. Ada orang follow tapi tak tahu kenapa tertinggal. Aku rasa M13 tu dia lambat sikit kot. M13 tu dia slow. Boleh sampai. Sebab kita laju. And here they come. A1. Itulah. Hop. Laju ke datang? Oh, lagi ada. Laju. There's a Russian officer here. Gila. Okay. Mana semua apa ni mayat-mayat soldier, US soldier ni. Kena bawa keluar ke? Masuk peti ais. That's mean ada dalam vehicle. Ada. Okay, so that's mean enam. Tunggu bawa keluar tunggu. Kau tak dia menipu ni. Tantang enam je dia. Tak. Memang mayat tu enam. Salah kau pilot dua. Ayolah, lapan lah. Okay, yang tadi tu, yang mayat-mayat tu, masukkan dalam satu vehicle ke ataupun dua. Separate vehicle? Dua. Satu, dua dekat ni, dalam ni. Okay, alright. Okay, gentlemen. Satu dalam ni, lima dekat sana. That's mean lima dalam satu vehicle lah, betul? Yep. Okay, that's mean boleh bawa masuk lima dalam satu vehicle lah. Okay, gentlemen, ada siapa-siapa injet? Sama tegur orang. Ada siapa-siapa injet lagi? Yang injet diri, yang tak injet duduk. Okay, yang injet diri, yang tak injet duduk. Okay, aku rasa majoriti tak injet kot. Okay, gentlemen, apa ni, terima kasih untuk malam ni bermain mission Ops Palang, fast in fast out, tapi fast in
pass out tu macam tak apa ni, terbantut sekejap, tak apa, nanti korang explain lah. Okay, apa ni, kita terus dekat ni lah, PL. Correct, jadi aku keep it simple lah. Apa aku nampak, possibly mungkin my fault aku punya planning kurang sikit. Sebab apa, squad antara 1-2 dengan 1-2, bila dia masuk, apa ni, nak masuk ke sektor dia, dia divert betul ke arah apa, ke arah south kan, southwest. Tak silap, 1-2 boleh confirm? Confirm. Dia divert southwest. Jadi bila divert southwest, 1-1 so dengan 2, dia punya distance tu makin lama makin apa, makin jarak jauh lah akhirnya. Jadi tak boleh, tak boleh support each other lah. Tu silap tadi lah yang aku nampak lah. Lepas tu best case bosku. Alright, tak apa, nanti one cerita eh. Tapi just aku tengok apa yang aku nampak. Jadi 1-2 casualty, lepas tu korang patutnya gerak terus ke stronghold, sekir satu bangunan ke apa, push dekat ada sektor apa, sektor eco tu ada satu bangunan tu. Second IC, third IC kena ada ni lah, kena ada orang take over lah, sebab dua-dua second IC dengan SL mati kan, make sure ada orang take over, tu penting. Lepas tu lepas mass cash tu, lepas tu dah tak ada apa dah kot, cuma smooth lah. Cuma yang tertiduknya yang ada sekali mass cash lah, apa ni, 1-2 hilang satu striker, dia hold sekejap, lepas tu 1-1 dia mass cash. Tu tak apa. Tapi itulah apa yang aku beritahu, apa yang aku expect lah. Apa yang aku expect bila dah masuk, Abah kata tidur, apa ni, bila masuk nasi goreng diambil, kita terus rush in, infantry dismount, apa, masuk terus dekat compound, infantry dismount terus secure. Lepas terus secure, spiker tu dia akan berlegar dekat perimeter of the AO, dia akan tarik pattern QRF. Tu telah aku punya dalam fikiran aku lah, apa yang aku bayangkan lah. Jadi bila macam tu, QRF dia akan eyes on apa ni, striker lah. Striker tu akan berlegar-legar, tembak pot shot semua kan. Sementara tu infantry dia clear building lah. Tu aku punya planning. Tapi itulah, tak jadilah kot. Mungkin aku apa, tolong macam mana. Tak apa, kita passing kepada apa ni, one-one dulu, tengok macam mana. Okay. Alright. Assalamualaikum, selamat malam. Aiden selaku SL 1-1 malam ni 1-1 ditugaskan untuk cover sektor Alpha Bravo dan Charlie daripada apa, PL. Kemudian kita gerak daripada HQ Charlie Papa 1, Charlie Papa 2, kita split dengan 1-2, kita pergi ke markas ambush kita di 064-086. Kemudian kita masuk, saya arahkan red team untuk masuk ke sektor A. Sampai sektor A, red team clear kawasan, kemudian kita terima engagement apa, enemy QRF daripada northwest dan juga north. Agak heavy sampai kita ramai casualty. Kita punya medic pun down, kita punya apa, red team pun ada yang down. Tinggal tak ramai lah, cuma kita patch up mana yang boleh. Kemudian kita semua KIA disebabkan daripada ZU, kalau tak silap red team beritahu daripada sektor Bravo dekat dengan sektor A tu, ada tembak satu bangunan tu, satu bangunan runtuh. Sebab dekat sektor satu kita punya apa, stronghold untuk CCP. CCP kita hancur, semua KIA, tinggal Fazizi seorang je, Fazizi bertahan. Kemudian kita masuk balik, dapat arahan daripada actual untuk secure sektor Delta. Sampai sektor Delta, kita push masuk ke sektor Bravo balik untuk apa ni, untuk buat sekubi. Kemudian kita punya red team jumpa dua orang pilot di pilot lock. Kemudian terima arahan daripada actual, ambil pilot bawa ke sektor Echo dan untuk RTB. Okay, itu sahaja daripada 1-1. 1-1 lain ada apa-apa nak tambah? Terima kasih, tak ada apa, balik pada actual.
Ah, apa tadi? Apa jadi kat striker orang? Striker kita orang meletup yang dibawa oleh Shazrul dan Eri. Dia meletup masa kau nak masuk ke dia? Ah, masa kita orang nak masuk daripada bawah ni, daripada arah south sector A tu. Masuk sini. Okay. Tak nampak. Apa-apa. Apa, untuk makluman Shazrul first time, first person. Oh, okey, okey. Ah, dia tak nampak. Okay. Okay, itu je lah. Alright, kita proceed kepada one tu. Okay, selamat malam. Salam. So, kita divert a bit north east sikit. Sebab ada kita spot satu static gunner. Maybe ada RPG dekat atas bangunan. So, kita divert and then kita punya gunner take down, baru kita boleh masuk ke AO. Sebab tu kita terpisah dengan satu-satu. Sampai dekat Marker Park, still lagi ada AI yang duduk di atas bangunan dan dia berjaya RPG kita punya vehicle lah. Dekat Marker Park tu, sebab Marker Park tu dia pagar rendah. So dekat sini kita dah mass cash, ramai yang down. So tinggalnya beberapa kerat. So, bila kat sini, Raven, my third IC dia bawa kenderaan. So, dia tak nampak apa yang jadi dekat depan tu sebab kita tu tengah havoc. Okay. Sorry, batuk. Okay. So, settle dekat situ, bila semua orang dah ni, kita masuk ke sektor 3. Kita clear sektor 3 sampai dekat marker Echo. Kita nampak helikopter. So, dekat tengah tu a bit tenang. Mungkin sebab enemy mostly dalam rumah, mungkin dah keluar ke apa ke, tak tahu, tenang. So ini aku decide untuk team my team secure Delta dengan Foxtrope. Sementara kami yang tinggal secure kutip 6 mayat ni lah, bawa balik kenderaan. And then settle, dah semua dah body bag, kita pergi ke sekali untuk clear sektor Charlie to 711, jumpa pilot and then kita berkumpul balik dekat Echo and kita RTV lah. So my comment tonight, semua buat kerja yang sangat bagus, fun, seronok, teamwork, semua bagus, tak ada apa masalah. Okay, ada nak tambah? Okay. Ada. Tak ada. Next, last one apa ni, merbuk. Merbuk yang kena balik ke keep pick up bumi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam. So saya Yuri, pilot untuk merbuk malam ni. So basically seperti yang diketahui lah, malam ni kita ada isu sikit. Co-pilot bumi kita ni nampaknya connection dia ada isu sikit, tak tahu kenapa. So mula-mula kita pergi HP1, baru sampai HP1 Umi DC patah balik. So and then pick up Umi, kita tengok lokasi and then Umi DC lagi sekali. So bila 1-1 and 1-2 dah gerak dan dah nak sampai CP2, kita terus advance kan sikit katanya holding point and then kita terus tengok ke arah AO, kita marking mana yang kita nampak lah. So basically itu saja. And then bila PL minta kita support untuk tembak satu tactical tu, dia try berusaha untuk menghancurkannya, namun first attempt kita tergolek, boleh pula dia terlambat recover lah. So basically kita crash. Second attempt kita masuk, alhamdulillah dapat settlekan tactical and then kita saja kacau infantry yang try masuk daripada luar radius tu lah. And then masa RTB kita dapat detect ada dua kenderaan enemy mengejar convoy. So kita try settlekan, kita try kacau tu lah. Kita berjaya take down dua-dua, dapat letup ke tengku? Sebabnya yang last kali tu aku yang bawa. Kata haram gila. Cap, sharp lah pula kau kali ni. Kena-kena letup-letup. Okay. Sebab aku mati. Okay. Itu sahaja.
Okay. Aku maksud dia eh. Berbuk, korang kerja okey. Cuba satu soalan. Korang marking enemy movement dekat channel mana? Aku langsung tak nampak. Aduh, sorry. Aduh, kat grup. Kat grup. Wan-wan pun tak nampak. Sorry. Makin kat grup. Tu just tak minor ada. Minor thing lah yang boleh improve lah tu. Sebab aku fokus ni handle 1112 jadi itulah tak sempat nak apa nak notice benda tu. Tak ada tu cakap tadi bila kau dapat first IC second IC terus attach dia sebagai jetpack. Okey tu senang. So kita boleh set up satu lagi channel 40 ke untuk monitor merbuk lah. Kalau dia ada tadi mungkin dia boleh advise dia tak nampak pun. Oh, lupa-lupanya aku terbuat group channel. My bad. Kalau lagi satu pun sebab second IC aku set dia tak ada long range. Jadi itulah dalam kelang kabut tu tak set lah. Lala aku seorang yang set. Eh pun kita dah biasa tak set dekat global channel kan. Kita dah biasa sangat tak kacau global channel. Okay. That's why. Alright, apa ni gentlemen? Minta maaf mengganggu sebab aku lagi 5 minit aku ada online meeting. Okay. Apa ni aku terpaksa stop. Minta maaf banyak-banyak. Aku terpaksa stop sebab aku ada online meeting. Cuma aku nak tanya frame FPS malam ni macam mana? Okay. Cun. Terus okay, apa ya, ni? Dia boleh bayar. Sorry kan kalau tak cukup makanan tapi aku rasa dah spawn gila-gila agak lah aku nampak tadi. Yang datang tu. Okay. Merbuk FPS okay. Merbuk FPS okay ya. Okay, that means skrip yang Kabi ni skrip hak milik Kabi. Dan Kabi apa ni based on Kabi benarkan siapa-siapa pun pakai kecuali segrup satu lagi yang tak boleh pakai. Alright. Okay, yang tu buat Kabi mention lah. Alright. So, terima kasih untuk datang malam ni. Minta maaf sebab aku tak boleh nak. Aku dah input lagi tapi aku rasa aku akan bagi input dalam WhatsApp group nanti lah. Alright. Okay, that's all for tonight. Terima kasih. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.